Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Kita kembali semula di dalam Saf React. Sudah tiba masanya untuk kita react video trailer karakter baru Honkai Star Rail, iaitu Rapa. Okey, tanpa buang masa, jom kita tengok Rapa trailer No Dazzle No Break. Jom. Hype ni, hype ni. Karakter baru ni. Hari Rabu ni keluar. Monyet tak habis lagi. Nana. Alright, hacking apa benda tak masuk dalam screen. Oh, tu bukan yang Dream Dimension dekat Pentagon tu ke? Dia nyanyi ya? Ya, Jepun lah obviously. Oh, dia rap lah eh. Oh, imaginary eh. Oh, ni dia punya introduction. Okay. Erudition. Pop. Oh. Semua apa anime eh? Jadi serigala pula dia. So ada jugalah bahasa Inggeris, okey lah kan. Rapa makin, oh so ada ping je kat atas. 240, okey base. Pakai screen apa, 240Hz. No, Dazzle, no. Okay. Woo! Okay, kau tengok tu logo dia. Nice. Okay, cantik. Overall macam biasalah kan. Rapa penuh dengan colour. Sebab itulah dia punya karakter penuh dengan colourful macam Splatoon sikit. Lagu dia aku prefer full Inggeris. Sebab bila dia Jepun dengan Inggeris, dia jadi broken Inggeris lah. Dia jadi Japanggrish. Okay. Tapi nak macam mana kan? Sebab case VA apa semua tu tak boleh buat apa lah kan. Kita kena redor je. Overall... trailer ni pendek, memang pendek gila. Colourful, sama macam dia punya apa trailer yang sebelum ni. Jadi aku tak dapat tangkap sangat apa yang berlaku. Tapi aku, apa yang aku suka selain daripada yang logo ni, dia tadi kira macam dia main game lah kan. Nampak dalam screen dia kan, ada FPS, ada ping kan. So boleh nampak ada score. Dia macam ada vibe-vibe Silver Wolf juga. Sebab tu orang cakap Rapa ni Silver Wolf punya kembar. Okay, untuk imaginary kan, si Wolf kan quantum. So apapun, banner dah makin dekat. Adakah aku akan pull atau tidak, kau kena nantikan. Kalau korang suka dengan video ni, macam biasalah, korang boleh like, korang boleh komen kat bawah adakah korang nak pull ataupun korang skip. Skipper katanya. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.